KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan jamil musyahidin wa mustamina kiram khususan li tulab wal muallimin. Wa syukran aydan li ida'atil didik TV wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila bernamish parik ila najah SPM 20 wahid wa Kaifahalukum jami'an? Udu'ukum sihatan wa afiatan wa Allah yufta'alaikum amin ya rabbal alamin. Al-Yawm sanata'alamul madda hifzul Qur'an. Hari ini kita nak belajar tentang subjek hifzul Qur'an. Tapi sebelum tu murid-murid kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan yang paling penting, pakai ah, cecai pembasmi kuman sebelum melakukan apa-apa saja perkara. Ha, apa yang saya pegang ni ya? Okey, hari ini saya pegang kad. Bukan kad hari raya tau. Tapi kad sempena dengan hari guru yang tak lama lagi kita nak sambut. Dalam tema hashtag terima kasih cikgu. Daripada kiriman Hugh Jing N 5K SJKC Fun N U. YouTube. Baik. Jadi kita nak buka lah. Depan ni dia tulis teacher. Thank you teacher. Alright, saya nak cuba buka. Yang pertama sekali, wow, nampak ada tiga sekawan ni. Dia tulis Happy Teachers Day dan yang kedua, ada murid sedang belajar ni dia tulis thank you teacher dan yang ketiga ni kita ada berguru demi ilmu bina generasi baru dan yang seterusnya. Ha, ni apa dia ni? Dia ada tulis terima kasih cikgu. Okey, baik. Ah ha, ini tanda ingatan kita kepada guru kita dan kita nak tengok siapakah guru yang akan mengajar kita pada hari ini jom kita saksikan Marhaba, kaifal Ustaz Khalid. Alhamdulillah, baik-baik. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz Khalid kerana bersama dengan kita pada hari ini dalam Road to Success SPM 2021. Dalam uh, subjek kita pada hari ini iaitu Hifdul Quran. Quran. Baik, murid-murid sekalian, anda mesti dah bersedia dah dengan mazhab Al-Quran. Tapi sebelum tu Ustaz, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu Ustaz? Okey, okay. silakan Ustaz. Mhm. Uh hmm. -huh. Okey, kenakan cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Okey, saya pula Ustaz. Okay. Baik. Bila kita dah kenakan cecair pembasmi kuman ni Ustaz, barulah kita boleh buka pelitup muka kita Ustaz. Tapi, ya, murid-murid bila dah buka pelitup muka ni, jangan buang merata-rata. Pastikan kita letakkan dalam bekas yang kita bawa. Ataupun kita letak dalam Ah poket kita ustaz. Pocket. Boleh ustaz ya? Boleh. Ah okey ustaz. Ah murid-murid kita nak tengok muka ustaz tu. Ah okay. ha. itu dia Sega. Ah alright ustaz. Hari ini kita belajar tentang hifzul Quran. Baik. Apakah yang menarik topik yang kita nak bicarakan pada hari ini ustaz? Ah Jadi, bagi Allah. hint sikit ustaz. Okey silakan. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mm -hmm. Jadi terima kasih kepada Dr. Aiman Nadi okay. pendakwah kita pada alam <laughs> baru sekarang ni. Okey. Jadi insya-Allah dalam tempoh sejam ni, saya akan berkongsi dengan anda semua. Okey, saya Ustaz Khalid, boleh panggil saya Ustaz, Ustaz Khalid. Saya akan berkongsi dengan semua berkaitan dengan subjek Hifzul Quran. Mm -hmm. Kita akan bincangkan tentang kaedah PDPC berkesan untuk Hifzul Quran, kaedah-kaedah teknik menjawab Hifzul Quran dan bersama-sama elemen-elemen penting dalam Hibzul Quran insyaAllah. Okey, pastinya menarik dalam satu jam ini kita nak bersama dengan Ustaz Khalid dalam subjek Hibzul Quran. Jadi Ustaz, kita nak dengar juga pandangan murid-murid tentang subjek ini Ustaz. Boleh kita bersama dengan mereka Ustaz? Ah boleh. Okey, jom kita saksikan. Alhamdulillah saya telah berjaya menghatamkan hafazan saya pada 2 Disember 2020 pada ketika pada tingkatan 4 dan kini saya sedang uh, mengulang Quran dan pada pada saya cabaran yang terbesar semasa menghafal Al-Quran adalah untuk murojaah. Pada awalnya kami hanya perlu tasmi' hafazan dan kini setelah khatam saya perlu murojaah dan saya perlu bersungguh mengingati Al-Quran ini untuk sepanjang hidup saya. Dan jadi uh, saya berharap agar saya berharap agar kami dapat menjaga al-quran ini sepanjang hidup kami dan dapat berjaya dalam SPM pada tahun ini. Bagi saya, proses itu kan, adalah sesuatu perkara yang saya, saya sangat sukar. Namun dengan menggunakan teknik dengan teknik yang uh, betul, insyaAllah uh, maklumat ini akan menjadi uh, lebih mudah. Antara kakita yang saya gunakan adalah dengan dua kakita. Kakita yang pertama adalah dengan buruk-buruk anek-anek buruk buruk anek anek dan yang kedua adalah mengulang ayat, uh, mengulang ayat sembilan jam. Contohnya, saya akan mengulang ayat pertama dari website tersebut, kemudian ayat kedua, dan saya akan mengulang ayat pertama dan ayat kedua seharusnya hingga ke eh, penghujung ayat dari website tersebut. Baik. Saya harap saya uh, akan dan saya, saya harap saya dapat menjaga dalam awal ini sehingga saya dapat saya sekian pesanan Ustaz banyakkan berdoa berselawat membaca Al-Quran dan merajaah hafazan serta menanzimi amalan-amalan sunat kami guru-guru SPP Airawang sentiasa mendoakan kejayaan anda dalam SPM dan apa tu bidang yang akan diceburi Semoga ilmu yang dipelajari dapat mendapat keberkatan dari Allah SWT dan dapat dimanfaatkan untuk agama, bangsa dan negara. Akhir kata dari Ustaz, usahlah direnung letihnya berusaha, tapi renunglah manisnya kejayaan. Terima kasih. Untuk makna tarikh ilan najat SPM 21-21. Aliyum sana ta'allumul maddah. Hifdhu'l-Quran. Kita bersama dengan Ustaz Khalid. Pak Ustaz, murid-murid kita pun dah bersedia dah... ...nak mengikuti kelas kita pada hari ini. Apa kata kita jemput mereka masuk ke dalam kelas, Ustaz? Boleh? Okey, murid-murid kita. Silakan masuk. Pak Ustaz, kita ada murid kita yang pertama. Kaifahaluki Aufa. Mungkin Araf Nafsaki. Mungkin boleh... Ah, perkenalkan diri anda. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Alfa Kastina binti Zahra Adaha dari SCPI Integrasi Rawang. Alright, seterusnya kita ada Zahir. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Zahirul Haq Al-Hilal bin Muhammad Rizal dari SBP Integrasi Rawang. Okey. Seterusnya, Wan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama diberi Wan Muhammad Nazmin bin Wan Abdullah dari Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Rawang. Okey. Seterusnya, kita ada Ain Sofia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ain Sofia binti Azham dari SBP Integrasi Rawang. Okey, kita ada Muhammad Muaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nama diberi Muhammad Muaz bin Muhammad Zaki dari SBP Integrasi Rawang. Okey, wa indana Izzah. Tafadhali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama yang diberi mm -hmm. Izzah Faidah binti Muhammad Ikram dari SPP Integrasi Rawang. Oh, okey. Terima kasih kerana bersama dengan kita pada hari ini. Anda semua ni dah bersedia belum nak belajar dengan ustaz ni? Kalau dah bersedia tunjuk good sikit. Mhm. Mm okey, ustaz. Mereka tunjuk good maknanya mereka dah bersedia mm -hmm. untuk mengikuti kelas kita pada hari ini. Tapi sebelum tu ustaz, apa kata kita berehat seketika? Murid-murid jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam Road to Success. SBM2021 d TV, KPM. Dari padang pasir gersang merentasi terik samantari. Bulan-bulan puasa ni dia menterik sikit Ustaz eh. Oh. <laughs> Tapi tak apa, sebab apa? Ha, sebab ada bazar Ramadan. Nanti biasanya kalau kat bazar Ramadan Ustaz aa, makan lauk apa Ustaz? <laughs> Biasa beli apa? Air tebu mesti ada eh. Ha? Ayam gulai dulu. Ayam gulai <laughs> dulu. Oh, Okey Ustaz. Ha, lepas ni kita boleh pergi cari ayam gulai. eh. Baik Ustaz, murid-murid kita pun dah bersedia dah untuk subjek kita pada hari ini, subjek Hifzul Quran. Wow, bila kita sebut Quran, maka bulan Ramadan inilah diturunkan Al-Quran dan barakah bulan Ramadan inilah yang mana kita nak ambil barakah daripada Al-Quran ini bersesuaian dengan bulan Ramadan ini. Ustaz, tanpa lengah masa lagi, saya persilakan Ustaz untuk mulakan kelas kita pada hari ini. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih dicuatkan kepada Dayi Aiman. Dari di dalam bulan Nuzul Al-Quran. InsyaAllah, pada hari kami nanti, kita akan menjalani duzulul Quran. Jadi insyaAllah, pada hari ini saya akan berkongsi berkaitan dengan subjek Hifzul Quran untuk SPM Kertas kod 5301. Jadi sekadar perkenalkan diri, saya Muhammad Khalid bin Syawal Hamid, Guru Tafiz Model Ulul Albab di SBP Integrasi Rawang. Sebelum saya meneruskan lebih jauh lagi berkaitan dengan subjek Hifzul Quran, izinkan saya, mm -hmm. Aiman, untuk menerangkan sebesar Sebab di kalangan audien kita sendiri ramai punya tanya. Apakah itu subjek Hifzul Quran? Mhm. Mm subjek, subjek ni dikatakan subjek baru. untuk pengetahuan semua, tahun ni merupakan tahun ketiga subjek Hifzul Quran diambil di bawah pakej kurikulum bersepadu tahfiz. Baru lagi sat ya? Baru lagi. Mm -hmm. Subjek ni baru. Yang mana diperkenalkan, yang ni dikatakan bahawa Hifzul Quran ni sebelum ni kita ada banyak modul untuk pembelajaran hafazan. Jadi diseragamkan oleh inisiatif daripada Kementerian Pelajaran Malaysia Kementerian Pendidikan membuat satu inisiatif untuk menseragamkan kurikulum ini. Jadi terciptanya kurikulum bersepadu tafiz yang mana murid akan mempelajari subjek al Quran yang mana daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 3 mereka akan fokus juzuk 30, juz 1 hingga juz 18 Aha. yang mana akan dinilai dalam pentaksiran tingkatan 3, 3 dan kemudian untuk peringkat sijil pelajaran Malaysia kod 5301 pembelajaran berfokus pada daripada juzuk 19 hingga juzuk 29. Adalah sukatan jelah. Okey, antara elemen penting yang dititik beratkan dalam pembelajaran hafazan, apa yang membezakan hafazan ni daripada kita ada hafazan di Darul Quran, institusi swasta, pondok-pondok. Apa yang membezakan ialah ada tiga elemen penting yang diterapkan dalam pembelajaran Hifzul Quran, tahfiz model ulul albab, kurikulum bersepuluh tahfiz ini. Yang pertama sekali ialah bacaan secara hafazan dengan betul. Yang kedua, memahami intisari ayat-ayat hafazan. Dan yang ketiga, menulis ayat-ayat hafazan menggunakan kaedah penulisan Rasam Osmani. Ha, kali ini kita tengok, dalam sesi PDPC hafazan ni, ha, dia merangkumi ketiga-tiga elemen ni. Yang mana sehari sebelum murid menghafaz ni, mereka akan menulis dulu tahriri. Mereka akan menulis satu muka surat tahriri yang mana kalau ikut dalam timing dalam pembelajaran mereka, jadual waktu mereka pada jam selepas waktu maghrib, mereka akan menulis dahulu. Menulis sesi hafazan, selepas mereka menulis satu muka atau dua muka muka-muka hafazan tu dan mereka akan mula menghafaz ayat tersebut. Pada keesokan paginya, maknanya setiap hari jadual waktu kami pukul 7 sehingga jam 9 pagi adalah waktu hafazan Al-Quran. Apa yang akan mereka lakukan? Apabila mereka akan bersama dengan guru mereka, dalam mereka akan melalui tiga uh, slot PDPC yang mana yang pertama sekali mereka akan melalui sesi tahdir. Apakah itu sesi tahdir? Yang mana murid akan memperdengarkan semula bacaan hafazan mereka dengan melihat Al-Quran. Ha, untuk apa? Yang pertama sekali untuk sebagai checklist terakhir. Ada checklist sebelum mereka memperdengarkan bacaan mereka di hadapan guru secara hafazan, mereka akan guru akan check dulu dan mereka melihat bacaan mereka tersebut dengan melihat Quran supaya baris betul, runah betul, mat betul dan selepas mereka melalui sisi tadir, mereka akan ke langkah seterusnya, mereka akan tasmi. Mereka akan tasmi hafazan mereka. Mereka akan tasmi hafazan mereka memperdengarkan bacaan secara hafazan. Selepas mereka memperdengarkan hafazan, mereka akan mengeluarkan. Ini perbezaan daripada tafiz-tafiz yang lain. Intisari ini. Ha, mereka yang keluarkan intisari hafazan daripada ayat yang telah mereka hafal. Mereka keluarkan sekurang-kurangnya tiga. Dia macam sinopsis ke apa Ustaz? Ataupun objektif pada ayat sebut? Mereka pengajaran daripada pengajaran. ayat Pengajaran. Ha, oh. pengajaran, pemahaman. Yang mana nanti dalam sesi saya nanti, sesi kedua nanti hmm. saya keterangkan. Bagaimana murid nak keluarkan intisari ini. Hmm, menarik Ustaz. Ha. Dan seterusnya, selepas mereka mengeluarkan fikir ayah dan mereka akan diberikan tugasan oleh guru mereka untuk hafazan untuk murajaah. Akan ha. ini dalam untuk hafiz hifzul Quran ni benda elemen paling penting murajaah. Ha. Mereka tasmi' juzuk 20, mereka perlu mengulang juzuk 19. Aha. Mereka perlu murajaah. Ha. Mereka dah hafal juzuk 22, mereka 19 20 kena ulang. Mereka kena murajaah ha. supaya mereka tak lupa. Kerana Nabi sebut a ikatlah al-Quran kerana al-Quran ni seperti unta Elia. Ha, kita terbiar kejap dia, ha, hilang ke mana? Oh. Ah ha, tu Al Quran ni sensitifnya Al Quran ni. Asing ha, sehingga saya sendiri sebagai kami kami guru Quran ni, kami terpaksa mencuri masa. Ha, bila nak murajaah ni? Dalam alhamdulillah kami rezeki kami bersama dengan pelajar waktu tu kami murajaah. dah waktu mm -hmm. lain kami tak mencuri juga waktu tu untuk murajaah Al-Quran. Mm -hmm. ha, gitu. Dan seterusnya juga pelajar sebelum mereka kembali untuk tugasan murajaah mereka, mereka perlu menjal menjalankan talaki musyafahah membaca muka surat yang mereka akan baca pada keesokan harinya mm -hmm. di hadapan guru dan guru akan mengesahkan bacaan mereka. Okey, bacaan anda betul, anda boleh mula menghafal. Mm -hmm. Ha, itulah sesi BDPC. Baik Ustaz, uh, sebelum kita pergi ke seterusnya Ustaz, Ustaz sebut tadi murah ja'ah Ustaz. Apa kata Ustaz? Satu ayat, dua ayat Ustaz, kita nak dengar anak-anak uh, murid kita ni murah ja'ah dengan Ustaz? Boleh Ustaz? Murajaah okay. insya-Allah boleh. Ha, siapa yang nak membacakan ayat suci Quran? Ustaz petik sikit ayat apa tu Ustaz? Dia ni power semua ni. Okey, Adik okay. Muhammad Nazmin, boleh? Adik Muhammad Nazmin? Boleh, Ustaz. Okey. Ha. Okey, kita bagi juzuk bawah eh. Kita nanti kita main uh, gear rendah loh. Oh, ni live juga ya. Uh, live. Okey, okey. Okay. <laughs> okay. Okey. Okey, insya-Allah Adik Muhammad Nazmin. Iqra min awali suratil Ali Imran. Okay, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لامني الله لا إله إلا هو الحي. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان} Innal ladheena kafaru <Susuk> bi ayatil laahi lahum 'adzaabun shadeed Masha Allah subhanakallahul azim Subhanakallah yatabaaraka wal azim Allahu akbar. akbar saya rasa okay. sebab ustaz ya maknanya bila anak-anak ni ataupun murid-murid ini -murid dapat membaca dengan baik jadi ustaz kalau macam ni sub berapa markah tadi kita boleh bagi yang itu sebab baru tiga ayat itu. Baru tiga ayat. Aa, boleh dapat enam markah. Enam markah, Ustaz. Untuk arah senda, enam ah, markah. Okey, Ustaz. So, markah full. Lepas ni kita test lagi, Ustaz. Okey, ada. Ah, okay. Boleh kita terus lagi, Ustaz? Okey, jadi ketiga-tiga elemen ini akan digunakan untuk ditaksir dalam... Maksud ditaksir itu akan dijadikan untuk soalan dalam peperiksaan SPM nanti. Yang mana hmm. saya akan terangkan di akhir slot saya nanti, insyaAllah. Okey. Okay. Okey, jadi untuk hari ini, ha, tadi itu hanya pengenalan saja. Oh, ha, kata warming up berkaitan dengan subjek <laughs> Hizbul Quran ini. Ha, ini baru masuk topik dia. Jadi insya Allah pada hari ini, kita akan membincangkan Hizbul Quran daripada Sukatan 3 dan 4. Iaitu daripada Suratul Ahzab ayat 31 hingga 62. Mm -hmm. Muka surat 422 sehingga muka surat 426. Okey. Mm -hmm. Bagi Pembelajaran kita pada hari ini. terdapat dua miyar, miyar ni objektif, miyar atalum. Terdapat dua objektif pembelajaran yang yang perlu diter difokuskan oleh murid, iaitu yang pertama sekali memperdengarkan bacaan bacaan secara hafazan dengan baik. Mm -hmm. Macam tadi saya. Eh? Ha, yang tu contohnya bacaan yang baik. Oh, Okey, seterusnya ha. Ustaz. Tetapi sekarang ni Persoalan ni, macam mana kita nak tentukan bacaan hafazan dengan baik? Oh, betul ha, juga, Ustaz. Apakah yukurnya? Mm -hmm. Ah ha, macam Aiman tadi saya, mm -hmm. berapa markah nak bagi? Aha. Ha, macam mana kita nak tentukan? Yang ini menjadi tantanya. Bukan hanya di kalangan ibu apa. Mm. Pelajar ni, macam mana mereka nak road to success ni hiburan Quran. Okey, cantik Ustaz. Dan dia punya markah dia, majoriti mm -hmm. markah dia Peshafawi. Ah. Ujian lisan. Dia apa tipsnya tu, Ustaz? Okey. Antara untuk hafazan, yang pertama sekali, benchmark bagi kurikulum Bersebaru tahfiz kita fokus pada Hifzul quran 5301 ni memilih cara bacaan secara tadwir oh di mana kita tahu ada empat maratib qiraat mm -hmm. kelajuan maratib kiraan ni kelajuan bacaan tahqiq tahqiq ni kita nak ajar orang mula baca quran mula-mula ah ha, mula-mula mm -hmm. ha kan pada kita tartil eh tartil minta maaf betul tartil tartil ni mana yang musabaqah tu rajim. Bacaan yang perlahan Tadwir Iaitu bacaan yang menggunakan Kelajuan sederhana mm -hmm. Dan yang paling laju sekali Hadar Hadar ni kita rekomen pada pelajar Untuk mengurangnya oh. ha, Jadi untuk memperdengarkan bacaan Ketika sesi tasmit Dan juga ketika sesi uh, Pentaksiran Ketika mm -hmm. SPM nanti Pelajar akan menggunakan Bacaan Tadwir Kayu ukur dia macam mana Tadwir ialah menggunakan bacaan seperti mana bacaan imam dalam solat. Oh, okey. Uh, Macam tadi di... itu yang dibaca tu kira tanwir ustaz. Itu dah hampir kepada hadar. Oh, hampir dia kepada sikit. hadar. Ha, okey, ustaz laju. lepas ni kita nak minta lagi murid-murid kita untuk baca ustaz tapi apa kata kita berehat seketika ustaz? Ah, okay. uh, nanti ustaz bagi soalan yang susah sikit. Okey, insya-Allah. <laughs> okey, murid berit jangan kemana-mana kembali selepas ini dalam Road to success SPM 2031. Kembali selepas ini. D, d TV, KPM. Ahlan wa sahlan min jadid ila bernama istari ila najah SPM Ishrin Wahid Wa Ishrin Al-Yawm Sana Ta'ala Mulmadah Hifzul Quran Hari ini kita nak belajar subjek Hifzul Quran Tapi sebelum Ustaz mula, Ustaz, saya nak tanya seorang pelajar, boleh Ustaz? Okay. saya boleh. nak tanya dengan Wan Muhammad Naz Nazmin uh, Wan, uh, Wan boleh share sikit tak? Ya, saya Satu je kelebihan kita menghafal Quran ni, Wan? Ah, baiklah Ah, apa kelebihan dia? Bismillahirrahmanirrahim antara kelebihan yang saya boleh kongsikan kepada Dain Aiman Aha. adalah yang mana seperti mana yang kita tahu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pun bersabda dalam sebuah hadis yang mana kelebihan orang-orang menghafal al-Quran ini Allah SWT janjikan kepada mereka Allah akan bakaikan mereka mahkota di hari kiamat kelak. Uh -huh. Yang mana mahkota itu mereka mampu memberi syafaat kepada ibu bapa mereka, dan mereka akan menjadi orang yang mulia di hari akhirat kelak. Allahu Akbar. Seronok hmm. kita Ustaz kan bila hafal Quran. Jadi Ustaz kita pun dah tak sabar nak meneruskan pengajian kita. Dipersilakan Ustaz. Okey. Okay, Alhamdulillah. Okey, yang itu yang pertama sekali cara pembacaan menggunakan kaedah pembacaan secara tadwir dan seterusnya benda yang paling penting memelihara hukum tajwid dengan baik. Mm -hmm. ha, jadi untuk peringkat SPM ni yang biasa murid terleka yang tamsim kata yang runah. Dengung, Aha. Harakatil mad, makharijul huruf dan juga sifat. Ada empat elemen ni yang perlu ditekankan. Ah murid-murid ni kadang mereka tak ada masalah lagi nak ya uh, tak, tak tak ke tersalah baris ke tak faham macam mana nak baca kaedah nasaw Usmani, mereka tak ada masalah tu. Akan tapi mereka akan terleka pada dengung, makharijul huruf, huruf akan ah, memat dan sifat huruf. Jadi untuk lebih memahamkan lagi, lebih memperjelaskan lagi pemahaman kita berkaitan dengan bacaan tadwid dan runah dan taduit uh, tajwid ni. Okey, bersama saya ada anak-anak uh, daripada SBP Integrasi Rawang. Uh -huh. Jadi saya akan meminta seorang, saya minta Adik Hak. Ada Adik Hak kita? Okay. Jadi insya-Allah. saya yes, Ustaz. Okey, bersedia boleh saya tanya awak soalan atas permintaan dari Aiman tadi dengan bacaan <laughs> ah, Betul, ni, kita, Ustaz. betul. in Allah. one terus. Okey. Insya-Allah boleh Ustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعد هذه الآية ثم أكملها بالآية التي بعدها قال الله تعالى في سورة الأحزاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَمَنْ يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ وَتَعْمَلْ صَالِحًا <تصدق> Ulang dan teruskan bacaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يقنج من منكن لله ورسوله وتعمل صالحا وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتجنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيتمع الذي في قلبه في قلبه مرض وقلن قولا معروفا صدق الله العظيم تبغى سيدة Adik Hak Ni sekolah Ustaz biasa jadi imam ke Ustaz eh? Musim terawih ni mereka gonggol. Mereka gonggol. Ustaz-ustaz tu cik makan. Tak leh cik makan. <laughs> kat sekolah tu. Okey tanya ha. eh. Okey okay, kita satu lagi contoh eh. Ya? Mm -hmm. Satu lagi contoh bacaan. Okey. Ade Ain, Ain Sofia. Okey. Bersedia. Ya Ustaz. Okay. Bersedia Sil hadhihi ayah bil ayati allati ba'daha. Qala Allah Ta'ala fi suratil ahzab اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان للمؤمن ولا مؤمنه اذا قضى الله ترuskan bacaan اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ورسوله امرا ان يكون لهم الخيره من امرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد فلما قضى زيد منها وطرا زودناكها لكي لا يكون على المؤمنين هرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منها الأولين وطرا وكان أمر الله مفعولا صدق الله العظيم InsyaAllah, luar biasa Ustaz bacaan mereka ni. Allahu Akbar. Inilah mutera-mutera mm -hmm. yang kita gilap insyaAllah. Ni berapa markah ni saat tadi? Yang itu memang bagi markah penuh ni. Markah penuh, Ustaz? 20, eh? 20 markah. 20 markah. <laughs> Okey, Ustaz. Boleh kita terus lagi, Ustaz? Okey, rasanya itu adalah, sebagai saya kepada Ain Sofia, rasanya anak-anak nampak kan bagaimana yang dikatakan kaedah bacaan uh, hafazan Al-Quran serta tadwir dan memelihara hukum tajwid. Dan mungkin uh, Aiman juga nampak kenapa saya menekankan dengung tadi. Oh. Ha, kadang murid kita terleka. Kadang dia kejar lagu, terleka mm berkaitan dengan dengung. Baca dah sedap lho, Ustaz. Baca dah sedap. Hmm. Jadi sebab itu kami biasa pesan pada anak murid kami. Raikan tajwid, kemudian bawa raikan lagu. Oh. Tak ada lagu, tak apa. Kami boleh bagi lagu. Oh. Ha, <laughs> boleh bagi dah. lagu? Eh? Kan? Tapi raikan tajwid dulu. Ha rasanya begitu. Okay, boleh mm -hmm. teruskan lagi ya? Boleh Ustaz. Okey, selanjutnya kita masuk pada mi'yar at-ta'lum yang seterusnya. Ha, ini tadi, saya kata, pelihara tajwid dan kenal pasti ayat mutasyabihat ini. Okey, mi'yar at-ta'lum yang kedua, iaitu objektif pelajaran yang kedua yang perlu dikuasai oleh pelajar dalam bab ini ialah memahami intisari ayat-ayat hafazan. -ayat yang mana kita juga dalam term yang digunakan dalam tahfiz model Ulalbab, kurikulum sebenarnya tahfiz ni, iaitu fiqul ayah. Mhm. Mm ah, ha, bila sebut fiqul ayah tu jangan tak benda apa pula fiqul ayah, ada belajar fiqh ke? Ah ha, bukan. Bila fiqul ayah tu adalah intisariyah, ayat, pemahaman ayat-ayat hafazan -ayat yang telah mereka hafal. Bagi tujuan ini, ada dua perkara juga yang perlu dititik beratkan. Yang pertama sekali, murid-murid perlu mengenal pasti kalimah-kalimah pilihan dalam ayat hafazan. Oh. Macam mana kita tentukan kalimah-kalimah pilihan ni? Ha. Kata ini nampak macam ni. Yang pertama sekali, kriteria kalimah kalimah pilihan ialah kalimah yang berulang-ulang dalam musrat tu. Kalimah yang sama, Ustaz. Ha, kalimah yang tu banyak kali macam contoh macam kalau ayat cerita pasal ayat tolak ayat kan at-tolak kumaratan B -b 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 ulang balik dengan tolak dengan ali. Ha. ataupun perkataan yang rare. Oh. Tak pernah jumpa soal lain dekat surah tu kita jumpa. Oh. Ha, ataupun sebenarnya mereka tengah menghafal kisah Nabi Nuh. Mereka jumpa majreha bacaan imalah yang mana satu, -satu tempat imalah yang dibaca Imam hafaz nasib. Ya Majriha ni kata okey kalimah ni macam a so uh, sikit kan? Kan? dia macam special sikit hmm. kan? Jadi pelajar kata okey kalimah-kalimah ni mereka akan list down. Oh. Ha. Dan kalimah yang berulang-ulang tu kenapa? Bila mana kalimah-kalimah berulang dalam pusat tu maknanya ianya merupakan topik utama yang dibincangkan dalam pusat tersebut. Oh. Jadi mereka akan nampak. Okey itu yang pertama. Haa. bagi untuk hafazan ni kami menetapkan bagi di sekolah kami SPPN Negeri Rawang, sekurang-kurangnya tiga. Kena keluarkan kena keluarkan dan mengusap sekurang-kurangnya tiga. Setiap mengusap mereka fail. Ketika mereka menulis tariri itu, mereka jadi ada tiga kalimah. Okey. Ha, tiga kalimah yang mereka highlight. Dia kata kalimah ni merupakan kalimah yang penting yang mana menambah saruah mereka, menambah kosa kata mereka untuk masa akan datang. Mm -hmm. Dan yang kedua ialah mengeluarkan inti sari ayat. Yang mana okay. dalam untuk ini, saya menggariskan empat elemen penting yang mana kalau kita tengok majoriti daripada ayat-ayat Quran membincangkan empat perkara perkara ini mm -hmm. iaitu pertama sekali berkaitan dengan hukum hakam hukum hakam atau persyaratan ibadah yang kedua kisah-kisah para anbiya atau umat terdahulu atau kisah berlaku pada zaman nabi dan seterusnya penciptaan langit dan bumi dan juga sifat syurga neraka Jadi bila saya sebut sifat syurga dan neraka ni termasuklah azab berkaitan dengan azab berkaitan dengan Islam pasal ni iqab dan terus sekali, contoh tak jumpa tiga-tiga ni dalam ayat tersebut, uh, ni last choice ni. Talian <laughs> ayat terakhir, sifat-sifat Allah. Umum je Ustaz. Eh? sifat-sifat Allah kadang basic dalam ayat tu macam, Wa kanallahu ghafuran rahim. Uh, ghafuran rahim dari hujung sekali. Okey. Mm -hmm. okay. kata, tak jumpa Ustaz, saya dah habis beli Dah. Semua tafsir saya buka. Ya okay. dah. Ini satu kelebihan dia. Dia kata semua tak jumpa Ustaz. Okay. Maksudnya dia berikan yang hujung sekali. Ghafuran rahimah. Dapat markah Ustaz tu? Mereka dapat markah. Hmm. Untuk fikir ayah ni, setiap satu soalan dan peksa tu, ha, ni saya dah bocor pula, so, oh. Saya bagi terakhir saya. Oh, apa. okay. Okay, tak uh, setiap satu jawapan tu, uh, dua markah. Aha. Uh -huh. Maksudnya mereka kata, Ghafurur Rahim tu, Ghafurun Maha Pengampun Rahim, maaf dapat dua markah dari situ. Mm -hmm. ha, okay. Nampak? Okay. Jadi insya Allah, sebentar lagi kita akan buat latihan oh, berkaitan okay, dengan Ustaz ini. Mm -hmm. Maksudnya Ustaz, uh, ini dah dapatlah uh, satu jawapan. Uh, yang uh, orang kata dapat markah lah. Ha, keluar ayat macam ni pun dapat berkah Zain Okey Zain kita akan sambung selepas ini Jangan ke mana-mana ha, Lepas ni mesti nak dengar lagi kan Murid-murid ha, kita baca Al-Quran Sedap mereka baca Al-Quran Kita kembali selepas ini Pari Ilan Najah SPM Ishrin Wahid Wahin Ishrin Kembali selepas ini. Bismillahirrahmanirrahim Bunga mati tumbuk mata Saya merbah di pohon cemara Assalamualaikum warahmatullahi kata Saya sebab membuka bicara Saya nama Ahmad Utada Bin Syam Tegas Enam pembesi Mengucapkan Selamat Hari Guru Kepada semua guru-guru SK Tanjung Pari Terima kasih cikgu Oleh itu Dengarkan sebuah Sajak dari saya Jika hari ini Jika hari ini Seorang Tera Menteri Berkuasa Jika hari ini Seorang Haja Menteri Tak jika hari ini seorang ulama yang mulia Jika hari ini seorang pegang menama bicara Jika hari ini seorang penulis terkemuka Jika hari ini siapa sahaja menjadi dewasa Sejarahnya dimulakan oleh seorang guru biasa Sekian terima kasih KPM Tarik Ilan Najah SPM 20 Wahid wa 20 Aliyaw ma'ana Fi studio Ustaz Khalid Fil maddah Quran Hari ini kita dalam Sajid Hifzul Quran Bersama dengan murid-murid kita Ustaz Sejuk je put Maknya beku put ayah Bila dengar ayat suci Al-Quran Dibacakan oleh murid-murid kita Pada hari ini Ustaz Mungkin kita boleh teruskan lagi Ustaz Pengajian kita Silakan okay, Alhamdulillah Terima kasih kepada Dayaman Okey, jadi, hari ini kita akan buat latihan sedikit berkaitan Fikulayah. Kata-kata tadi ada empat perkara kan? Yang pertama, hukum hakam, persyaratan ibadah, kisah-kisah para nabi atau umat terdahulu, penciptaan langit dan bumi, sifat-sifat syurga dan neraka dan juga pilihan terakhir, sifat-sifat Allah. Okey, kita tengok dalam muka surat ni ayat 55 sehingga ayat 62. Okey, yang pertama sekali, kita tengok apakah hukum hakam atau persyaratan ibadah yang terdapat dalam buku surat ini. Uh -huh. Adakah anak-anak spinta? Ha, kami tak pergi SPPR orang, kami pergi sepinta. Oh. Ha, mereka, mereka memang pinta-pinta. <laughs> <laughs> okay. ha, adakah sesiapa boleh tolong saya untuk mengeluarkan ayat berkaitan hukum hakam atau persyaratan ibadah dalam buku surat ini? Saya tak. Okey, Muaz. Tafadol. Uh, jadi, antara ayat yang men menerangkan tentang hukum hakam ataupun pensyaritan ibadah dalam Ayat ni ialah dalam surah ni ialah pada ayat Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Dia cerita pasal apa ini? Ya? Cerita dia, dia, cerita pasal uh, sungguhnya Allah dan malaikat pun berselawat kepada Rasul Jadi Allah menyuruh kita Menyuruh kita berselawat atas Rasul Okey, Persyaratan kepada ibadah selawat. Terima kasih, Muaz. Mm -hmm. Betul, kan uh, eh? Jawapannya? Betul lah. Masya Allah. Betul. Tahniah. Ha. Mm -hmm. Okey. Seterusnya. Ada siapa lagi boleh tolong saya? Saya. Ha. Siapa pula? Okey. Alfa. Alfa. Alright. Silakan. Hukum syariat. Ha, dalam ayat yang ke-59 yang berbunyi. Uh, ayat ke-59 ya, okey. Ya ayuhan nabi okay. kulli azwajika okay. wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhin min salabi bihim. Ha, dekatkan mikrofon. Okay, ha, dekatkan mikrofon tu ya. Okey, jadi dalam ayat ini Allah telah pun mensyariatkan mm -hmm. Allah telah pun mensyariatkan golongan wanita untuk menutup aurat mereka dan melabuhkan tudung mereka apabila mereka keluar dari rumah. Hmm. Oh, yang tu dia ni siapa memang bidang dia. Oh. Dia pakai tudung kan? Oh, maknanya hukum hakam ni ustaz eh? Hukum hakam. Oh, memang ha. kenalah dengan dia. Okey, okay, ustaz. Okey, itu yang bahagian pertama. Okey, bahagian kedua pula kita tengok kisah-kisah para nabi atau umat terdahulu. Nah, ada, ada tak dalam Ustaz ni berkaitan dengan ayat tersebut? Tak ada Ustaz. Okey, tak ada. Muaz kata tak ada. Saya tengok oh, je eh. Ada. ada tak? Okey, tiada di sini. Mhm. Uh -huh. Okey, kemudian penciptaan langit dan bumi atau sifat syurga dan neraka. Ada tak dalam ayat ni? Ada Ustaz. Ada Muaz. Okey, di mana Muaz? Ada. Uh, contoh dia dia kata sifat neraka dalam ayat 57 57 wa kanahum ya? azabam muhina okey maksud dia dan kami eh, dan uh, tersedia bagi mereka azab yang hina siapa yang kena azab ni orang tu dia kata inaladina ladina yu'zunallaha wa rasulahu maksudnya orang yang menghina Allah dan rasulnya dilaknat oleh Allah dan rasulnya di dunia dan akhirat dan disediakan bagi mereka azab yang hina okey terima kasih muas Okey, lagi kita dalam ayat disebut berkaitan uh, penciptaan langit dan bumi ataupun sifat syurga dan neraka atau azab dan nikmat ni. Okey, seandainya murid tak jumpa dah sangat ni. Saya saja tak jumpa. Okey, kita pada sifat-sifat Allah. Ada di sana ada sifat-sifat Allah ni nyatakan di situ. Siapa boleh tolong saya? Saya, Ustaz. Ah, ya, yeah. Ain. Okey, um dalam ke ini, ni ada dua ayat yang menunjukkan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala iaitu pada ayat 55 dan ayat 57, 55. pada ayat 55 tu ayat dia innallaha ala kulli syai'in shahida maksud dia sesungguhnya Allah menyaksikan tiap-tiap sesuatu dan pada ayat ke-57 wa allahu ghafurur rahima ayat 59 tu ain ayat 59. Okey. saya. Okey. Wa kana Dan maksud dia dan Allah Maha pemura, Allah Maha pengampun lagi Maha mengasihani. Okey, terima kasih Betul ha. Zat jawapannya? Betul. Mm -hmm. Jadi Insya setiap Allah. pelajar yang jawab ni dapat dua markah. Yang ni dapat oh. dua markah, dua markah, dua markah. Hmm. Ah ha, tu kadang pelajar anggap benda ni gila. Oh. Sebab kita tak berdiri sukatan. Kalau hmm. ikut dalam untuk fikuh fikuh ayat tak ada sukatan dia nak buka tafsir apa Jalan lain mm -hmm. apa sukati habis sampai benar sebenarnya satu bonus bagi pelajar oh macam mana mereka nak dapat nak cari markah dia tu mhm mm ha saya kalau pergi tanya di mana-mana sekolah pun yang KBT kurikulum bersama tafsir mereka kata fikuhlah yang payah ustaz ya, tak ada sukatan tak tahu mm. nak hafal apa ha saya benar sebenarnya terlampau kita bagi terbuka selagi mana tidak menyalahi tafsir-tafsir muktabar tak menyalahi akidah pendapat mereka kita terima mhm mm ha Maksudnya Ustaz, uh, murid-murid perlulah menghafal ayat tersebut dan juga maksudnya Ustaz? Mereka tidak perlu menghafal maksud. Oh. Uh, jangan salah faham ayat itu. Okay. Mereka perlu menghafal ayat hafazan right? dan mm -hmm. memahami. Oh. mereka hafal mereka. Maksudnya zaman saya dulu, Aha. kita menghafal macam kakak ketua. Oh. Macam buruk kakak kita hafal saja. Apa kita Aha. hafal tak tahu. Ah uh, jadi bila sampai pada mereka ni, uh, tu kelebihan mereka ni, mereka hafal dan mereka faham. Apa yang mereka faham -hmm. Mereka akan, mereka bila, mereka akan mm -hmm. sebarkan pada ha, Cara kita nak lahirkan modul-modul intelektual yang hafiz Quran Okey Ustaz ha. Hanya mereka perlu memahami ayat tersebut Barulah mereka boleh menentukan Sama ada hukum hakam Ataupun kisah para nabi Ataupun sifat-sifat Allah SWT ha, Betul mm -hmm. Baik Ustaz Boleh kita terus lagi Okey Untuk yang seperti saya janjikan tadi Pembagian kertas SPM Untuk Hizrul Quran mm -hmm. Kod 5301 Okey ada tiga paper Tiga kertas yang utama yang pertama sekali ialah ujian lisan, ujian syafawi. Untuk pengetahuan Aiman, sekarang ni pelajar-pelajar kami pun tengah menjalani ujian hafazan syafawi oh. di sekolah untuk peperiksaan pertengahan tahun. Ujian lisan yang mana meliputi 60% daripada markah mereka. Mm -hmm. Dan kemudian mereka ada kertas dua ujian bertulis, ujian tahriri yang mana mereka ada soalan-soalan sebanyak 30 soalan yang mana merangkumi 30 markah. Mm -hmm. okay, untuk kertas satu dan kertas dua ni. Ada ha, terdapat tiga arah soalan. Di mana tadi Aiman pun pelik. Maksud saya kata, yang ini enam markah. Oh. Yang ini lapan markah. Yang uh -huh. ini, uh ha, kan, ada perbezaan markah itu. Okey, untuk aras rendah. Soalan-soalan aras rendah, yang ini ada lebih kurang dalam lapan, empat ke lapan soalan. Yang mana terdiri daripada awal juzud dan juga awal surah. Oh. Maya untuk skor mereka untuk uh, SPM ni juz 19 sampai juz 29 tu setiap awal surah dan juga setiap awal Uh, juzuk mereka kena Khatamkan Kena betul-betul hadamkan mm -hmm. Untuk mereka dapat skor okay. Yang kedua iaitu Aras sederhana Awal makrok Setiap juzuk ada 8 makrok Yang terakhir sekali Aras tinggi Ialah awal muka surat Yang mana kita tahu Setiap juzuk ada 20 muka surat Dan ini akan mewakili 5 3 2 Dan untuk mereka dapat 80% ke atas Mereka kena menguasai Sehingga awal muka surat ini Okey uh, Yang ini mm -hmm. mewakili 60 30 maknanya dah 90% markah Aha. lagi 10% markah diambil daripada pentaksiran bilajah yang ini saya kata tadi mereka perlu tulis dulu dan esoknya mereka perlu menunjukkan hasil tulisan mereka mm -hmm. yang mana untuk peringkat SPM nanti markah akan diambil guru-guru mereka akan menyemak uh, buku tahriri mereka daripada tingkatan 1 daripada juzul 30 mereka hafal juzul 30, juzul 1 sehingga juzul 29 yang mana setiap muka satu disemak dan ditanda oleh guru. Okey. Ha, Ada dan itu akan mewakili 10% lagi markah. Mm -hmm. Jadi cukuplah 100% markah untuk hifzul Quran. Okey ustaz. Jadi uh, untuk ujian lisan ni ustaz, uh, berapa juzuk ataupun apa di antara surah yang mereka perlu hafal? Mereka yang itu daripada sukatan untuk SPM ni juzuk 19 hingga juzuk 29. Okey. Uh, ha, untuk okay, jelas. peringkat PT3 tadi, juzuk 30, juzuk 1 sampai juzuk 18. Mm -hmm. ha, jadi untuk Kalau kita tengok di tafiz-tafiz Yang luar tafiz negeri 30 juzuk terus Syahadah okay. ha, Baca kami tu syahadah 30 juzuk terus Akan Aha. tapi pada peringkat Untuk SPM ni Hanya fokus juzuk 19 hingga juzuk 29 mm -hmm. ha, Untuk Baik peringkat set. SPM Dan insyaAllah mereka dapat skor Mhm. Mm Okey. Mungkin uh, ada kata-kata uh, semangat daripada ustaz kepada murid-murid kita ni supaya jangan putus asa. Yalah, nak dapat syurga ni bukan murah ustaz kan? Ah, hmm. uh, dia perlu mujahada, dia perlu semangat, uh, dia perlu bersungguh-sungguh seperti mana yang Wan Muhammad Nazmin sebut tadi dapat uh, dapat uh, masuk syurga ustaz. Uh, bila kita hafal Quran ni, apakah kata-kata semangat daripada ustaz? Kata-kata saya yang terakhir, mm -hmm. Ingat, saya biasa ulang-ulang pada anak murid saya di mana-mana juga kadang di uh, saya jumpa pelajar tahfiz yang bukan anak murid saya pun saya akan ulang dia khairukum man ta'lamu ta <'alamun> qul wa la'lamuh ha, jangan rasa uh, penat dalam menghafal Quran kerana ketahui janji Allah uh, yang mana disebut dia dalam hadis khairukum kamu <kairukum> adalah orang yang terbaik khairukum man ta'lamu ta quran wa 'allamuh mm -hmm. uh, belajar Al-Quran yang mana kita tahu setiap satu huruf kita baca dapat satu pahala Ibarat kita susah nak menghafal Mus'ad tu kenapa? Allah nak bagi kita banyak pahala. Ni mm. ulang 10 kali dapat 10 kali ah. Uh -uh. Alif lamim ulang 10 kali tu dapat 10 kali alif lamim tu. Ya. Yeah. Dapat banyak pahala tu. Mm -hmm. Dan satu lagi kadang-kadang kita rasa kita bersaing dengan orang luar. Ya. Yeah. Kita bersaing dengan pelajar-pelajar luar yang mana nampak lebih hebat daripada kita. Mhm. Mm kan? Ha ingat ni, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in Janganlah kamu merasa hina. Mm -hmm. Dan janganlah kamu merasa sedih. Mm -hmm. Kerana sesungguhnya kamu berada di martabat yang tertinggi Al-Quran mm -hmm. Inquntum mu'minin Seandainya ah, kamu Orang-orang okay. beriman Rasa setakat itu sudah saya, Aman Oh, okey Terima kasih, Ustaz Saya bila saya dengar ni, Ustaz Saya tiba-tiba rasa Macam nak jadi macam mereka, Ustaz Menghafal Al-Quran Ustaz, tolong doakan saya, Ustaz InsyaAllah uh, Saya pun nak jadi macam mereka juga Baik, Ustaz Kita ada sediakan satu video Untuk uh, bingkisan kita uh, bersama Jom kita saksikan mm Hmm Hmm yang uh, memang kita dah sediakan khusus untuk program juga. Kita lalukan siapa tak kenal, Encik Ceylan Paul. Ketubkan operasi untuk Didik TV. Uh, Bulan yang bersejarah kerana kita KPM dan Media Prima telah mengulangkan bersama Didik TV. Saluran khusus TV pendidikan dan didik hiburan. Inisiatif meningkatkan akses pendidikan kualiti dengan usaha KPM dengan Media Prima. Kita buat satu target. Let's make it a million viewer pertamanya saya nak ucapkan terima kasih kepada media Prima kerana telah berjaya melaksanakan satu workshop yang saya kira sangat bagus dan ini adalah kali pertama sejak uh, Didik TV bersiaran, uh, Tim Media Prima dan juga Tim KPM dapat duduk bersama-sama, berbincang, uh, menyumbangkan idea bagaimana kita nak uh, menjadikan Didik TV ini lebih baik. Memang kita berusaha untuk sentiasa membuat penambahbaikan pada Didik TV. Sebab kita lihat bahawa apa yang kita buat ni bukan hanya sebagai satu tugas, ya, tapi ada satu perjuangan bagi saya sebagai seorang guru. Ya, uh, kita nak membagi yang terbaik untuk anak-anak murid kita supaya mereka boleh dapat sesuatu pengalaman, pengetahuan dan juga kemahiran ya, yang sesuai bagi mereka untuk menepani cabaran abad ke-21 ini dan juga kepada cabaran mereka pada masa hadapan. Dan juga untuk kita bawa uh, apa yang kita nak question di untuk sesi petang, adakah structure itu menyambut fungsi yang akan handover? The last slide yang Cik Razif tunjuk tadi itu, daripada kotak merah, uh, sorry, daripada kotak merah. Ini, and... Hasrat kami melalui uh, apa yang kami buat pada pada hari ini insyaallah a uh, didik tv akan terus menjadi satu saluran yang yang sangat bermakna kepada anak-anak dan saya bagi pihak a uh, KPM mengucapkan uh, tahniah terima kasih kepada media prima kerana telah berjaya uh, merealisasikan bengkel ini inilah satu program uh, yang mana pada hari Sabtu uh, 25 April yang lepas Media Prima menganjurkan sesi berbuka puasa dan suai kenal bersama dengan warga kerja KPM Kementerian Pelajaran Malaysia bersempena dengan bulan Ramadan. Mudah-mudahan dengan uh, sesi yang kita adakan ini dapat mengeratkan silaturahim kita dengan uh, KPM. Baik Ustaz. Uh, mungkin uh, sebelum kita berakhir Ustaz Ah, mungkin murid-murid kita di rumah Dan penonton-penonton kita Nak dengar lagi lah suara mereka ni Ustaz Sedap mereka baca Quran Mungkin Ustaz boleh Minta seorang pelajar kita Untuk mengalunkan ayat suci Quran Ustaz uh, Kalau saya yang pilih ni Biar tak adil Tapi dia kena soalan Ustaz Kena ah, soalan, kena soalan Betul Okey okay. <laughs> okay. Anak-anak uh, Sepintar Boleh saya tanya lagi soalan? Boleh eh? Siapa ya? Siapa yang sedia? Muaz boleh Mas? Ma InsyaAllah Muaz ma ya? Eh? InsyaAllah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعد هذه الآية ثم أكملها بالآية التي بعدها قال الله تعالى في سورة الجمعة اقرأ من أول سورة الجمعة مؤس سنة أوكي أوكي تفضل Ah, okay, Boleh say. bagi ayat dia Ustaz. Bagi ayat close sikit Ustaz, bagi close sebab mereka ni banyak sangat hafal ni, terkeliru sikit-sikit. Okey, tukarlah surah Qiyamah boleh. Okey. Ah, ha, boleh Ustaz, Qiyamah. Okey, surah Qiyamah nampak sikit huruf dia. Ah, okey. A'udzubillahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyaumil qiyamah. ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الانسان يومئذ اين المفر كلا لا وزر Oh, okay. Aha. Okay. Uh -huh. Sadaqallahu azim oh, Terima kasih kepada Zul Ni ni kira tak tak berlatih saya eh? Spontan tak berlatih, lah. Spontan. Oh, okey betul eh? Lah. Betul. Oh, okey. Dia sukatan mereka, Memang sukatan mereka. Sukatan mereka saya. Eh? Okey, memang luar biasa hebat pelajar-pelajar daripada SBPI Rawang. Terima kasih diucapkan dan terima kasih kepada Ustaz Khalid nampak steady je ustaz kan. Ah dan murid-murid ni nanti kita boleh jadi macam Ustaz Khalid juga. Boleh, Zahid? Eh? InsyaAllah. Okey, murid-murid. Berilah bayang kasih sayang anda. Okey, terima kasih semua. Dan insyaAllah ada rezeki kita jumpa lagi, nak dengar lagi mereka membaca ayat suci Quran. Dan nanti kita kembali lagi dalam Road to Success SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. mengajakku erti keyakinan. Kau mengajakku untuk tenang dalam cabar dan debar. Kau mengajakku lirik-lirik kehidupan untuk ku mengerti dan berbudi. Kau mengajakku untuk teguh, tekad dan berani untuk ku meneruskan langkah. Cikgu, semusim kenangan bersemi, coretan membarisi setiap warna-warna pelangi. Walau sedetik, namun banyak cerita yang terkesah dan terbawa Kau mengajar dan terus mengajar Di setiap susuk dan nadi usiamu Barangkali langkahmu lemah dan lelah Namun tak pernah kau mengalah Cikgu, terima kasih atas segala jasamu Akan tertulis pada kenangan-kenangan waktu Yang tidak akan pernah hilang dalam ingatan KPN.